Assalamualaikum. Okey, untuk topik seterusnya kita akan bercakap tentang hazard jentera. Oh, jadi bagi topik ini, iaitu topik tentang hazard jentera ni, apa yang kita hasratkan, tuan-tuan akan dapat satu untuk mendefinisikan maksud jentera. Yang kedua, tuan-tuan dapat mengetahui tentang 10 jenis hazard yang hadir yang wujud daripada jentera, dan yang ketiga, tuan-tuan dapat menguruskan bagaimana untuk mengurangkan dan mengawal hazard-hazard yang wujud tersebut. Okey, kita pergi ke topik yang pertama, iaitu definisi jentera. Sebagai makluman, mengikut daripada standard antarabangsa, jentera merujuk kepada sebarang peralatan, perkakasan, alat atau pemasangan yang digunakan untuk mengubah sebarang bentuk tenaga kepada kerja mekanikal atau digunakan untuk menggerakkan, menyampaikan atau mentransformasikan tenaga atau digunakan untuk memberi daya atau torque. Okey, dalam bahagian jentera ini, dia ada dua bahagian sahaja, iaitu satu bahagian yang berfungsi ataupun beroperasi dan yang kedua yang tidak beroperasi. Okey, macam mana kita nak tahu tentang hak yang bahagian beroperasi atau berfungsi ni? Dia sebenarnya bahagian ni dia yang bahagian yang melaksanakan fungsi output. Contoh kita ambil mata gerudi. Mata gerudi itu adalah output dia. Yang tu dikatakan antara bahagian yang beroperasi. Bagi bahagian tak beroperasi pula, dia hanya kegunaan dia adalah untuk menyalurkan kuasa atau transfer kuasa tu kepada pergerakan kepada bahagian yang beroperasi. Contoh macam kita tengok aci ataupun joint yang akan membantu menggerakkan kepada motor. Yang tu bahagian tak berfungsi, beroperasi. Okey, kita akan bincangkan tentang bahagian yang beroperasi atau yang berfungsi sahaja untuk hari ini. Okey, yang mana bahagian yang beroperasi ini juga terbahagi kepada dua, iaitu satu bahagian penggerak utama, prime mover, atau dan satu lagi adalah jentera penghantaran, iaitu transmission machinery. Okey, kita pergi ke bahagian penggerak utama. Penggerak utama ni, prime mover ni sebenarnya contoh dia adalah seperti enjin, motor atau lain-lain peralatan yang membekalkan tenaga ataupun tenaga mekanikal yang dihasilkan daripada steam, air, angin, elektrik, pembakaran bahan api dan sumber-sumber lain. Yang ni kita tengok dalam enjin tu, dia sebenarnya digerakkan dengan satu tenaga lah. Dia enjin tu bergerak, dia hasilkan daripada tenaga yang dihasilkan daripada steam air. Contohnya kereta api dan enjin kereta api, kereta kita, yang tu dikatakan prime mover. Manakala yang kedua, mesin penghantaran adalah contoh yang kita boleh tengok adalah seperti aci, shaft, roda kita, takal, gading, clutch, cekam. Kalau dalam bahasa Melayu dia kita translate direct ni adalah cekam. Tali pemacu, kalau kita tengok dekat apa nama kita punya kompresor, ada atau peranti-peranti lain yang mana pergerakan penggerak utama dipindahkan ke atau diterima oleh mana-mana jentera perkakasan. Okey, seterusnya terdapat 10 jenis hazard yang berkaitan daripada jentera, iaitu satu hazard memotong, kemudian merincih, shearing, menusuk dan menembus, iaitu stabbing and puncturing, impact, hentaman, yang kelima adalah membelit. Yang ni lima yang pertama, dan yang seterusnya dia adalah yang keenam. Hazard yang boleh berlaku kepada kita adalah meremuk, menggeser melelas, menarik ke dalam, draw in, lentikan, injection, dan yang terakhir dia membebaskan tenaga yang berpotensi, iaitu release potential energy. Ini adalah 10 apa hazard yang boleh berlaku daripada yang berkaitan dengan jentera. Okey, kita detail up sikit tentang hazard memotong. Yang pertama, hazard memotong. Hazard memotong ni adalah mana-mana tentang aktiviti yang menyebabkan kita punya anggota badan kontak dengan permukaan tajam.
kalau tengok seperti apa nama seperti sebelah ni, seperti sebelah ni apa nama orang sedang memotong dengan menggunakan satu gergaji yang itulah. So permukaan tajam seperti mata gergaji, mata pisau atau cekrok. Yang ni kita boleh tengok. Contoh dia kalau tengok apa nama di sebelah sini, di sebelah sini, di sebelah sini, di sebelah sini. Okey, kita akan tengok contoh-contoh hazard memotong adalah ketika kita melakukan pemotongan kayu, kita kena buat lead. Yang tu antara contoh dua contoh yang terdekat, satu lagi drilling. So dia boleh memotong ketika kita sedang memegang dia punya apa nama sampel tu. Okey, hazard seterusnya adalah hazard merinci ataupun sharing hazard, iaitu mengeluar atau memisahkan dengan memotong. Ia selalunya berlaku di antara dua jentera yang bergerak, di mana ada satu bahagian adalah dia akan berlaku di antara bahagian jentera atau bahan kerja penjentera. Kalau kita tengok gambar sebelah sini, sebelah sini, sebelah sini, minta maaf, sebelah sini, kita akan nampaklah bahagian jentera dengan dia punya bahan dia. Dan satu lagi, di antara jentera-jentera tu, tapi bahagian jentera ada yang statik dan ada yang apa nama bergerak. Yang ni selalu berlaku hazard merinci. Okay, kita P contohnya adalah seperti berikut. Contohnya seperti gini. So, contohnya adalah seperti begini. Kalau kita tengok kat sini, duduk kat sini, yang ini adalah untuk bahagian untuk kita potong. Yang ini adalah alat yang sedang bergerak. Kemungkinan boleh berlaku keadaan macam ni. Keadaan mana anggota badan terpangkal tadi. Yang kedua, yang ini contoh dia. Sampel ini bergerak dan ada satu sampel yang menahan. Yang ketiga, yang ini yang roller bergerak tapi boleh terpangkap dan terpotonglah di bahagian sini. Alright? Okay, hazard yang ketiga adalah hazard menusuk dan menembus ataupun dalam bahasa Inggerisnya adalah stabbing and puncturing, yang mana keadaan di mana berlaku penusukan bahagian jentera ke anggota badan atau bahan kerja terkena dan menusuk ke badan kita, atau objek terbang daripada kita buat kerja tu terbang terkena dan tersusuk ke badan kita. Contoh yang selalu berlaku adalah ketika pemecahan batu, ketika mencanai, kita buat kerja-kerja mencanai batu jarum, bila kita duk apa nama mesin jahit tu duk bergerak-gerak tu tercucuk kepada kita. Yang sebelah gambar sebelah sini, sebelah sini sebelah sini adalah waktu kita ada buat drilling. Drilling pun boleh ada hazard menusuk dan menembus. Mungkin kita tengah alik terleka, terkena kepada jari kita ketika kita buat kerja-kerja menggerudi itu. Okey. Okey, bagi contoh bagi hazard menusuk dan menembus adalah seperti kita penggunaan mesin jahit, yang mana dia punya jarum, needle dia tu boleh cucuk menusuk jari. Ketika kita menggunakan drill, ketika kita menurunkan tu boleh menyebabkan menusuk dan menembus kita punya anggota badan. Ketika kita juga untuk alat seperti grinding wheel pun boleh mendatangkan hazard menusuk dan menembus, yang mana penghasilan daripada dia punya sepihan-sepihan tu boleh terkena kepada tubuh badan kita. Dan yang terakhir contoh untuk hazard ini adalah penggunaan staple gun yang kuat tu, tembok apa nama dinding tu. Okey, yang tu dia punya staple tu boleh terkena pada kita punya tubuh badan. So jangan main-main lah main-main tembok-tembok kan orang tu. Kalau kita jangan cetong putih pun ada orang nak tembok apa nama tak ada pistol, dia tembok pakai apa nama yang staple tu untuk mencederakan lawan dia. Yang tu ke dalam movie lah. Kalau dah hakikat pun tetap ada, dan itu adalah hazard-hazard yang boleh berlaku kat kita. Okey, yang seterusnya yang keempat adalah hazard hentaman, di mana hazard hentaman ni di mana keadaan objek atau bahagian jentera dia langgar ke bahagian badan tapi dia tak tusuk. Contoh kita kalau kita tengok di sebelah sini adalah
macam mana wang network ni dan terangkan di bahagian belakang. Itu adalah contoh sebagai hazard hentaman. Okey, hazard seterusnya adalah hazard membelit, yang mana contoh keadaan di mana pakaian atau rambut terbelit kepada bahagian jentera yang sedang berputar. Contoh yang selalu berlaku adalah contoh macam kita guna mesin tebu kan. Guna mesin tebu, hari tu kita pakai baju tangan panjang. Mungkin terlekat. Kalau kita tengok sebelah ni, saya kata tengok ada 3 step tu, yang mana dia memakai satu baju lengan panjang di mana terlekat pada komponen ataupun jentera yang sedang berputar yang menyebabkan dia tertarik. So, boleh menyebabkan hazard membelit itu berlaku. Yang lain selalu terjadi kepada penggunaan ketika guna mesin roll, gear, lekat kat aci, lekat kat roda dan rantai. Yang ini selalu, kalau dulu-dulu zaman kanak-kanak saya memang selalu jugalah kita tengok bila pergi sekolah kan, kalau kita pergi sekolah dulu budak-budak yang pakai kain yang panjang mungkin terlekat dekat kita punya rantai basikal tu. Yang tu selalu berlaku lah kan, yang tu hazard membelit. So bila jadi benda tu akan mendatangkan bahaya kepada individu yang terkena. Okey, untuk hazard yang sekian kalinya, yang ke 5 iaitu hazard menggeser atau melelas, yang mana benda ni boleh terjadi ketika kita menggunakan jentera-jentera seperti jentera roda pelelas iaitu abrasion wheel ataupun kita buat sanding ya, sanding kita punya tu, yang mana ia akan menyebabkan tentang sedikit kita punya pembakaran kepada lapisan kulit ataupun kulit kita terkeluar. Ini di kalau kita tengok contoh di atas, kita ada untuk mesin untuk pelelas bagi kita buat tumpui, kita kena kita pada tubuh badan kita akan menyebabkan pengeluaran lapisan kulit badan kita. Itu dikatakan hazard menggeser dan melelas. Okey, untuk hazard meremuk pula adalah satu keadaan di mana berlaku penghimpitan bahagian badan di antara dua objek atau jentera yang keras. Dia berlaku crushing. Yang tu dinamakan hazard meremuk. Selalunya terjadi kepada stamping machine ataupun power press. Power press selalu terjadi keadaan di mana bahagian badan kita terkena di antara dua objek jentera yang keras. So kita terperangkap di antara dua tu, dikatakan hazard meremuk. Okey, selain itu juga untuk hazard meremuk ni sebenarnya dalam satu alat ni boleh berlaku lebih daripada satu hazard. Kalau kita tengok contoh kalau macam dalam gambar ni, tempat pengangkat tempat kita punya pengangkat kereta kat dekat bengkel kita kan. Kalau bengkel kereta untuk cek kita punya bawah tu, dia sebenarnya boleh juga ada keadaan dia boleh berlaku shearing hazard dan rushing hazard meremuk. Okey, tapi dia tengok sudut mana kita tengok. Contoh macam jentera sendiri, kalau untuk crushing dia daripada atas, bahagian atas akan melekap di bahagian bawah. Yang ni dinamakan crushing. Mungkin tangan kita duduk tengah-tengah ni ataupun kita terlekat jari kita dan terpotong di bahagian sini, di bahagian joint. Yang ni shearing hazard melenceng. Okey, so kita tengok, kena tengok daripada segi peralatan dan dia punya konsep peralatan tersebut untuk kita tentukan sama ada mungkin dalam satu alat boleh berlaku lebih pada satu jenis hazard untuk satu alat. Okey, yang seterusnya adalah hazard menarik ke dalam, yang mana dalam Inggerisnya adalah drawing. Okey,
di mana hazard ni berlaku dalam keadaan anggota badan kita ditarik ke dalam jentera dan terperangkap antara dua bahagian jentera yang bergerak. Yang ni selalu berlaku seperti dekat kita punya apa nama hak yang tadi untuk menggerakkan kompresor, mesin roll, rolling mill pun boleh berlaku di mana terdapat sampel terlekat kat tangan dan badan ditarik masuk ke dalam. Yang tu dinamakan hazard menarik ke dalam ataupun drawing in. Okey, seterusnya hazard lentingan ataupun di mana keadaan bahan kerja kita punya sampel ataupun bahagian jentera ditolak keluar daripada tempat tu. Yang mana sebab-sebab boleh berlaku kegagalan daripada jentera tersebut sendiri ataupun kegagalan bahan kerja. Contoh selalu berlaku sebenarnya macam di tempat saya selalu berlaku dekat deep machine di mana ada dua kemungkinan pemasangan apa nama sampel di bahagian pemegang mungkin tak kuat, boleh menyebabkan dia terkeluar, ataupun satu lagi bahagian tempat grip tu sudah tak strong dan dia boleh apa nama terkeluar. Di contoh sebelah sini lead machine, tapi kalau kita tengok dekat lead machine yang ada dekat sini ni sebenarnya dah ada guarding. Yang ni adalah kaedah untuk kita kontrol. Sebenarnya bila kita letak sampel di area sini, kemungkinan boleh bahan kerja tu terperanting terkena kepada individu pengendali peralatan tersebut. Okey, yang terakhir sekali, hazard pembebasan tenaga berpotensi, iaitu di mana satu keadaan berlaku pelepasan tekanan. Sebagai contoh kita tengok di sebelah sini adalah satu objek kereta, macam kita jetkan kereta, kita tongkatkan, dia berlaku hidrolik dan sebenarnya dia ada tenaga kat situ yang akan menyebabkan contoh berlaku kesilapan ataupun kecacatan hidrolik itu menyebabkan dia melepaskan objek daripada satu keadaan yang tinggi jatuh ke bawah. So itu dinamakan hazard pembebasan tenaga berpotensi, di mana objek yang kita angkat dan berlaku kecacatan dalam hidrolik tu menyebabkan dia jatuh daripada aras yang agak tinggi ke bawah, yang boleh crunch bagi impact lah kepada individu yang mengendalikannya. Okey, apa jenis-jenis kemalangan yang boleh berlaku yang melibatkan kemalangan jentera adalah, saya yang pertama, berlaku kontak ataupun terperangkap antara jentera ataupun dengan sebarang bahan lah. Yang kedua, kemungkinan berlaku terbelit anggota badan ataupun anggota tubuh badan dengan bahagian jentera. Kemudian yang ketiga, kemalangan yang boleh berlaku adalah terbelit di antara anggota badan dengan bahan tersebut yang digunakan. Yang keempat, terkena bahagian jentera yang tertolak keluar. Yang keempat, terkena pada komponen ataupun bahan sampel yang digunakan yang terperanting. Dan yang terakhir, berlaku kemalangan akibat pembebasan tenaga yang berpotensi. Sebagai contoh apa nama tadi, kita gunakan jet hidrolik tadi yang menyebabkan satu kereta jatuh atas badan kita, tubuh badan kita. Alright. Okey, untuk mengawal hazard, kita menggunakan kaedah HIREC, iaitu yang pertama hazard identification, iaitu pengenalan pasti hazard. Kita perlu mengenali apa hazard yang berpotensi berlaku terhadap aktiviti ataupun peralatan yang kita bakal gunakan. Yang kedua, kita kena buat penafsiran risiko untuk menentukan dia punya frekuensi penggunaan, dia punya kekerapan berlaku, untuk kita tentukan sama ada dia high risk or medium risk ataupun low risk berdasarkan
keadaan yang berlaku di tempat kita. Yang ketiga, barulah kita selepas tahu tahap risiko kita, barulah kita kontrol hazard tersebut dengan kaedah-kaedah yang perlu kita tengok. Dia ada lebih kurang 6 step, iaitu apa nama, eliminatekan benda tu, hapuskan benda tu, ataupun substitute, ataupun kita kontrol secara engineering control, ataupun kita gunakan apa nama kaedah pengurusan, iaitu penggunaan SOP. Okey, yang tu tiga kaedah yang kita akan gunakan untuk mengawal hazard jentera. Okey, seterusnya kita pergi ke kaedah yang pertama untuk kontrol hazard adalah pengendalian hazard, yang mana terdapat 7 cara untuk kita buat pengendalian hazard. Iaitu yang pertama, daripada pemerhatian kita terhadap alat tersebut, kita beritahu keadaan dan situasi apa nama perkara-perkara yang boleh berlaku dari pemerhatian. Kemudian melalui pemeriksaan kita ataupun kita punya schedule maintenance tu pun boleh tahu dia punya kondisi sesuatu alat tu sama ada okey tak okey, yang mana dia boleh bila tak okey kemungkinan dia boleh jadi hazard kepada kita. Sebab tu kita perlu ada schedule maintenance. Maksud dia kita ada main rutin dan non-rutin. Rutin mungkin penilaian secara mata kasar, dan satu lagi kita buat satu major apa nama maintenance untuk kita pastikan peralatan yang kita gunakan tu dapat berfungsi sebagaimana yang sepatut. Yang ketiga, maklumat yang kita boleh dapat daripada aduan yang kita boleh daripada staff kita ataupun daripada kita punya pelanggan. Kalau konteks universiti, aduan daripada kita punya pelajar. So, kita boleh tahu maklumat-maklumat ni dengan satu apa nama yang lebih jelas lah. Kita tahu bila ada aduan, maksud dia ada wujud hazard-hazard tersebut di tempat kerja kita. Okey, yang keempatnya, hazard ni kita boleh kenal pasti melalui statistik kemalangan. So, kita tahu frekuensi berlaku, jenis-jenis benda yang berlaku. So, kita akan tengok, kita akan tentukan nanti ni. Bila statistik tu banyak, kita tahu ada berlaku hazard kat situ. Kemudian, apabila berlaku penilaian semula perundangan pun, yang mana kita boleh dapat maklumat-maklumat ni daripada jabatan-jabatan yang berkaitan. Bila berlaku perubahan, dia akan minta untuk kita tengok semula apa jenis-jenis hazard yang perlu kita lebih berat dan tambah baik. Kemudian kita boleh juga dapat daripada informasi pembekal hazard-hazard ni. Kebanyakannya apa berlaku pembelian peralatan selalunya dalam kita punya manual akan memaklumkan jenis-jenis hazard yang wujud daripada jentera yang kita beli. Okey, yang terakhir, kita boleh dapat juga lain-lain penilaian semula daripada sumber-sumber rujukan, yang mana contohnya kita boleh tengok daripada rekod-rekod kemalangan-kemalangan luar. Kemudian apa nama peralatan yang sama digunakan di tempat lain. So daripada situ juga kita boleh kenal pasti hazard yang wujud daripada jentera yang kita ada tersebut. Okey, untuk buat penilaian risiko, kita kena gunakan jadual metrik yang mana selalunya dah ada dalam borang high rate lah. Kalau macam di Unimap sebenarnya kita ada borang high rate yang memasukkan apa nama jadual metrik ini untuk memudahkan penilaian risiko dibuat. Untuk buat penilaian risiko ni, kita ambil 5 cara, 5 faktor utama yang kita ambil kira sebelum menentukan tahap risiko dia. Iaitu yang pertama, faktor ciri dan reka bentuk jentera. Yang kedua, kaedah kerja. Yang ketiga, faktor persekitaran tempat kerja. Keempat, faktor manusia. Dan yang terakhir, faktor operasi kita. Okey, kita pergi kepada faktor yang pertama, iaitu faktor ciri dan reka bentuk jentera. Sebab apa faktor ini perlu diambil kira? Sebab dengan faktor ini, kita mudah mengenal pasti jenis-jenis hazard yang wujud dekat jentera tersebut. Okey, faktor yang kedua adalah faktor yang kita ambil kira adalah kaedah kerja kita. Macam mana suapan dan pengeluaran bahan
kaedah suapan dan kaedah pengeluaran bahan. Kita dapat tahu macam mana operasi benar kerja kita. Kadang-kadang dia tak sama dengan SOP. Sebab apa berlaku perubahan kerja, berlaku perubahan pekerja akan menyebabkan ada sedikit perbezaan. Sebab apa tempoh learning itu berbeza. Kemudian kerja selenggaraan, maintenance works. Kemudian kaedah tu untuk tengok pengeluaran bahan buangan daripada hasil jentera tersebut dan penyelesaian dan pengurusan bahan kerja lah. Yang tu yang method yang digunakan, method kaedah kerja yang digunakan. Okey, untuk faktor seterusnya adalah faktor persekitaran. Faktor persekitaran yang perlu kita ambil, kita kena tengok daripada segi pencahayaan, pencahayaan di tempat kerja tersebut, noise, bising yang ada di kawasan tersebut. Sebab apa, noise pun dia akan menunjukkan satu hazard juga kepada manusia. Lepas tu keadaan berhabuk yang kita tengok, penilaian kita, laluan keluar masuk di tempat kerja, suhu, keadaan semasa dan keadaan lantai tempat kerja kita. Ini antara faktor-faktor persekitaran yang mempengaruhi kepada penilaian kita untuk menilai risiko untuk aktiviti di satu tempat. Faktor keempat adalah faktor manusia, yang mana kita perlu tahu skill dan pengetahuan seseorang operator. Yang ini ikut tahap kompetensi dia lah, yang perlu diambil kira. Kemudian tahap kesihatan operator, dan yang terakhir kemampuan fizikal. Itu yang kita kategorikan di bawah faktor manusia. Okey, penilaian yang perlu diambil kira, faktor-faktor yang perlu diambil kira yang terakhir adalah faktor operasi, yang mana kita tengok penilaian ni kita daripada segi frekuensi pergerakan penghidupan jentera yang tak dijangka, proses kegagalan mekanikal, dan satu lagi proses yang digunakan, apa nama, sama ada berterusan atau tidak. Maknanya kadang-kadang ada operasi kita kalau macam di kilang mungkin 24 jam. Kalau tak ada di untuk kegunaan PNP, pengajaran pembelajaran, mungkin operasi dia tidak mengambil masa yang terlalu panjang ataupun secara berterusan. Okey, sebagai kesimpulannya, dalam topik hazard jentera ni, sebenarnya jentera ada pelbagai jenis hazard yang boleh menyebabkan kemalangan, di mana kita boleh kenal pasti adalah 10 yang utama tadilah. Kemudian kita kena tahu dalam mengawal hazard ni, kaedah perlu yang dilaksanakan adalah yang pertama untuk buat pengenalpastian dulu. Kemudian tafsirkan risiko tu untuk tentukan sama ada dia high risk, medium risk, low risk, supaya kita tengok kita accept atau tidak hazard yang wujud kat tempat kerja. Sebelum kita mengawal risiko tersebut, kaedah-kaedah kawalan dia boleh menggunakan 5-6 step record of control, ataupun yang paling mudah sekali untuk kita tengok untuk hazard jentera ni adalah dengan kaedah kawalan kejuruteraan dan kaedah kawalan pentadbiran. Yang tu dua utama yang kita kena ingat. No? Sekali ini saya ulangkan 10 hazard yang yang boleh berlaku daripada misi jentera dan macam mana kita nak kawal dia. Sebelum kita kawal, maksud dia kita kena pasti dulu lah, baru kita apa tafsirkan risiko tu sebelum kita kawal. Okey, terima kasih. Assalamualaikum.